Saya Hazi Jisan, anda bersama The Duyung Show, satu program yang memberi informasi, berita dan apa sahaja yang berkaitan dengan kesihatan dan juga kecantikan. Suka saya nak share, tajuknya ialah 3 cara untuk mengelakkan kanser. Kanser ialah salah satu sel yang dormant. Maksudnya sel yang tidak tumbuh secara normal menyebabkan sel kita menjadi makin lama makin bermutasi. Kesannya menyebabkan pertumbuhan sel yang cepat ini menyebabkan badan kita tak boleh nak adapt. Kanser adalah antara 4 penyakit yang menyumbang kepada mortality ataupun kematian, di mana saya memetik daripada utusan Malaysia. Dr. Hisham, Ketua Pengarah KKM, mengatakan 33.19% penyebab utama Malaysia ni puncanya adalah penyakit kanser. Especially kepada kaum wanita, penyumbang kanser ialah penyakit kanser payudara dan juga kanser rahim. Manakala pada kaum lelaki pula, kanser yang tertinggi yang dicatatkan ialah kanser kolorektal dan juga kanser paru-paru. So punca utama yang sangat berisiko adalah orang yang tidak makan ataupun memilih untuk makan sayur-sayuran. Dia tak makan sayur, dia tak makan buah ataupun gaya hidup yang tidak sihat. Perokok, ini adalah orang-orang yang berisiko tinggi untuk mendapat kanser. 3 cara untuk mengelak kanser. Cara yang pertama ialah apa? Caranya ialah sama-sama kita mengamalkan mengambil pemakanan yang sihat. Makanan sihat ini saya kategorikan ialah makanan yang real food yang kita masak. Kurangkan mengambil processed food. Contoh, kalau kita nak makan protein, sumber protein biarlah daripada ayam sendiri. Bukannya ayam daripada burger, ayam daripada nugget. Jangan biarkan badan kita makan benda-benda yang terlalu banyak proses. Sebab apa? Saya bimbang. Benda-benda proses ni, especially Maggi, makanan dalam tin, kalau macam berbola-berbola ikan, dia sesekali mungkin tak apa. Tapi bila dia dah selalu ambil, kita bimbang perisa, pengawet ataupun warna tambahan yang ada dalam makanan-makanan tadi menyebabkan hormon di dalam badan kita terganggu dan juga metabolisme dalam badan kita juga terganggu. Dan itulah yang boleh trigger kepada terjadinya sel kanser. Yang kedua, kita banyakkanlah membuat aktiviti fizikal. Saya tahu semasa PKP ni, kita memang terhad untuk menjalankan aktiviti fizikal di luar rumah, betul? Tetapi why not kalau kita ambil masa siram pokok, berkebun, hanya di pekarangan rumah sahaja supaya berpeluh lah. Bila kita berpeluh, secara tak langsung sebenarnya benda tu akan menghilangkan tekanan di dalam badan kita dan juga memberikan hormon gembira. Dan insyaAllah dengan adanya ataupun bila kita bersenam berpeluh ni akan menyebabkan kita lebih sihat dan terhindarlah daripada penyakit kanser ni. InsyaAllah kita usahakan. Dan yang ketiga, pengesanan awal adalah sangat penting. Jika ada simptom yang berlanjutan, jangan tunggu. Contoh, jika sahabat ada masalah selsema, selalu dia orang kata resdunglah. Tapi kalau selsema tu berpanjangan, maksud saya lebih pada seminggu, lepas tu sampai selsema tu dia dah ada discharge warna kuning, ada sampai darah, janganlah sampai takut sangat nak pergi klinik. Dan jika adanya benjolan ataupun luka yang tak baik-baik lebih pada seminggu pun kena rawatlah. Kena pergi hospital, jangan tunggu. Saya rasa sampai sini sahaja. InsyaAllah kita jumpa lagi pada perkongsian akan datang. Ingat, anda sihat, kami gembira. Assalamualaikum.